Ha, saya dengar ramai yang kata budak-budak sekarang tak minat dengan kuih tradisional Melayu. Ya betul. Bukankah orang kata tak hilang Melayu di dunia? Minat tak dengan makanan tradisional Melayu ni? Yes. Okay. Masih tak minat lagi dengan makanan tradisional Melayu? Minat. Namakan okay. Mungkin tiga makanan Melayu yang awak suka. Dendeng. Cawi sotom. Then I think lastly is kuih tradisional, kuih salad. Yeah, it's my favourite lah. Kalau kuih seri muka dengan kuih bakar. Makanan Melayu kita ni, tradisional Melayu ni, harus tak dihipsterkan ataupun keep it that way lah, jangan gede-gede lah. No, I think it's better to keep it that way because that is where we know that there's a local Malay food lah. So at least the foreigner that come, they will taste all the main local food here. So they tahu that, oh, this is how it tastes like. Personally, I'm not a fan of it lah. Lebih baik asli lah daripada dihipsterkan. Yep. Ha, dengar tu. Ada yang minat dengan makanan tradisional, ada juga yang tak tahu tentang makanan tradisional Melayu. Hey, rugi betul. Dan ada yang kata kalau benda-benda tradisional ni jangan gudi-gudi, tak bagus. Ya betul. Apa kata kita tanya si pakar muda? Kebudayaan makan Melayu harus diterapkan kerana ia adalah salah satu budaya dan warisan yang penting untuk diwarisi. Makanan Melayu juga mempunyai rasa dan teknik yang unik, menjadikan ia salah satu aspek yang penting dalam kebudayaan Melayu. Makanan Melayu memegang peranan penting mengekalkan identiti kerana ia diwarisi dari generasi ke generasi, sekaligus mengasyikkan selera untuk mengekalkan nilai-nilai warisan kami. Ha, dengar tak kata-kata si pakar muda? Budaya atau culture tu kalau nak dikongsikan memang panjang, memang takkan habis. Memanglah zaman sering berubah, tapi budayakan identiti kita. Kalau tak kita, siapa lagi?